ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بخير أما بعد. Alhamdulillah muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Pertamanya marilah kita sama-sama merafakkan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena pada malam ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kelapangan masa kepada kita untuk kita sama-sama dapat berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita duduk sebentar dalam satu majlis yang sangat disukai dan dicintai oleh Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan duduknya kita di dalam majlis ini ataupun halaqah ini Allah Subhanahu wa taala akan mencampakkan sifat kesempurnaan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala mencampakkan sifat kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diberikan kekuatan kepada kita untuk meneruskan kehidupan kita dengan dilandaskan kepada syariat Islam. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita menyambung kembali di dalam pengajian kita atau tazkirah kita di dalam kitab Al-Khataya fi Nadam Islam, yang mana kita telah masuk di dalam tajuk yang seterusnya atau bab yang seterusnya, bakhil, yang mana kita telah bincangkan di dalam bahagian-bahagian jenis dosa ataupun kejahatan ataupun perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Yang mana yang pertamanya selipas lalu kita telah bincangkan, yang pertamanya adalah perbuatan zalim. Yang keduanya apabila melihat kemungkaran dia tidak mencegah kemungkaran tersebut. Yang ketiganya meninggalkan jihad. Yang ketiga, yang keempat berdusta ataupun berbohong. Yang kelima kesaksian palsu. Dan yang keenam kita telah bincangkan bahawa ini mengenai tentang dosa namimah yang mengandung domba. Dan yang ketujuh tuan-tuan yang dirahmati Allah adalah perbuatan yang keji ataupun perbuatan yang dianggap sebagai perbuatan yang jahat ataupun perbuatan yang menyalahi syarak adalah bakhil ataupun sifat-sifat yang dicela di dalam Islam yang dinamakan bakhil. Bakhil ataupun kedekut. Bakhil di dalam bahasa Arab, di dalam bahasa Melayu adalah kedekut. Bakhil juga digunakan di dalam bahasa Melayu kita. Dan bahasa Melayu disebut bakhil. Bakhil adalah daripada kalimah asal di dalam bahasa Arab. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita lihat sifat bakhil ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kebiasaannya terjadi kepada mereka ataupun golongan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka rezeki yang banyak. Orang yang memiliki harta, maka persepsi masyarakat mereka mengkategorikan sebagai orang yang kaya ataupun orang yang berkemampuan. Adapun mereka yang tidak memiliki harta, maka persepsi masyarakat mereka mengkategorikan sebagai orang yang tidak berharta ataupun yang lebih tepat yang adalah orang miskin ataupun orang fakir. Ini persepsi masyarakat yang mana mereka melihat kepada golongan-golongan yang ada harta dan golongan yang tidak ada harta. Dan begitu juga tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila kita melihat dari sudut harta itu, dari sudut pemberian ataupun kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mana di dalam kehidupan manusia ini semua manusia Allah Subhanahu wa taala jadikan tidak sama kehidupan mereka. Ada manusia yang mana kehidupannya Allah Subhanahu wa taala jadikan dia sebagai seorang yang hidupnya sempurna. Ada yang mana Allah Subhanahu wa taala jadikan kehidupan pada manusia itu yang mana hidupnya memerlukan kepada kesempurnaan ataupun hidupnya tidak sempurna.
ataupun hidupnya susah kerana disebabkan ketiadaan harta. Dan kalau kita lihat daripada dua perkara ini, tuan-tuan dirahmati Allah, di dalam dua kehidupan ini bagi manusia itu sebenarnya, tuan-tuan dirahmati Allah, ia yang merupakan suatu ujian Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kepada manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan ujian kepada manusia itu apabila dia hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana manusia, tuan-tuan dirahmati Allah, dia tidak dapat lari daripada ujian yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala dah berjanji kepada kita semua. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut di dalam Al-Quran, wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyyiris sabirin. Dan pasti kami akan uji mereka. Wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju', daripada ketakutan, daripada kelaparan, dan begitu juga daripada kekurangan harta. Wa naqsin minal amwal, kurangnya harta. Wal anfusi wath thamarat, dan begitu juga dengan diri mereka, dan begitu juga dengan buah-buahan ataupun kebun-kebun mereka. Wa basyyiris sabirin, berikan berita gembira bagi mereka yang bersabar di atas ujian yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kehidupan manusia. Jadi kalau kita lihat kepada dirahmati Allah, ayat ini memberikan satu gambaran kepada kita yang mana kehidupan manusia itu tak dapat lari daripada ujian yang Allah Subhanahu wa ta'ala telah tentukan kepada setiap manusia. Sebab itu ada manusia yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala uji dia hidup dalam keadaan yang kaya. Apabila dia hidup dalam keadaan yang kaya, tidak bermakna dia terlepas daripada ujian. Dia akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujiannya bagaimana? Yang mana dalam keadaan orang yang kaya, apabila Allah Subhanahu wa ta'ala uji dengan hartanya, dengan kekayaannya, dia menggunakan hartanya untuk menindas orang lain, ataupun dia menggunakan kekayaan untuk menzalimi orang lain, ataupun dia menggunakan kekayaannya ataupun hartanya yang mana dia menengah daripada memberikan pertolongan ataupun bantuan kepada orang lain. Bagi ini ujian kepada mereka yang kaya ataupun mereka yang memiliki harta. Dan sebenarnya begitu juga tentang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala uji manusia ini yang mana kesempitan hidup, yang tidak memiliki harta, hidupnya dalam keadaan yang susah, dalam keadaan yang miskin. Allah Subhanahu wa ta'ala uji kepada mereka. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan pada ayat yang terakhir, wa basyyiris sabirin, berikan berita gembira, kabar yang gembira bagi mereka yang bersabar apabila mereka dapat melewati ujian-ujian di atas kehidupan dunia ini. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan berikan berita gembira kepada mereka. Apa dia? Allah Subhanahu wa ta'ala akan masukkan mereka di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, hidup di atas dunia ini tak dapat lari daripada ujian Allah. Allah kata apa di dalam Al-Quran yang jelas mengenai tentang harta. Allah kata apa dia? Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Ketahuilah wahai manusia, Allah kata. Wa'lamu, ketahuilah kamu, annama amwalukum, sesungguhnya harta kamu, anak-anak kamu merupakan ujian bagi kamu. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kekayaan, harta benda, maka ia merupakan suatu ujian kepada kita semua. Begitu juga dengan anak-anak, tuan-tuan yang dirahmati Allah, merupakan ujian bagi kita. Yang mana kalau kita tidak didik mereka menjadi anak yang saleh dan salihah, maka kita gagal di dalam kehidupan kita. Apabila kita membiarkan mereka tanpa memberikan pendidikan agama kepada mereka, hidup mereka seperti mana hidupnya orang yang tidak ada agama, maka kita telah gagal mendidik mereka. Kita telah gagal menjadi ayah yang ditindaki oleh syarak, ayah yang bertepatan dengan apa yang diajarkan, apa yang diinginkan
oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu harta dan anak merupakan ujian yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita. Tetapi apa yang ingin saya katakan tentang rahmat Allah? Apa sahaja ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kehidupan kita di atas dunia ini, dia tidak lain daripada apa yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberatkan ujian kepada hamba-hambanya yang mana hamba itu masih mampu untuk memikul ujian tersebut ataupun masih lagi boleh menghadapi ujian tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, Allah Subhanahu wa taala Maha alim. Allah tidak akan memberatkan ujian yang mana manusia sendiri tidak mampu untuk memikul ujian tersebut. Muslimin muslimat hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kita lihat perbincangan kita pada malam ini tentang dirahmati Allah mengenai tentang satu sifat yang tercela ataupun satu sifat yang tidak perlu ada di dalam diri kita yang dinamakan sifat bakhil. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat di dalam kitab ini, Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala, berkata pengarang kitab ini, bakhil ataupun kedekut adalah sifat tercela yang ditimbulkan dari rasa ego yang keterlaluan. Orang yang karakternya demikian memiliki hati yang keras, tidak memiliki rasa belas kasihan dan tidak berpening kemanusiaan. Tentu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berlakunya ataupun timbulnya sifat bakhil ini ataupun kedekut ini adalah disebabkan kita merasa diri kita hebat ataupun ego kita keterlaluan, sehingga kan kita merasakan bahawasanya apa yang ada pada dirinya, apa yang dimiliki oleh dirinya, maka orang lain tidak berhak untuk mendapatkan, orang lain tidak perlu. Kita merasakan sedemikian kerana kita merasakan bahawasanya harta ini adalah milik aku. Apa yang ada pada diriku ini adalah disebabkan usaha dan diri penuh tu. Maka kita merasakan bahawasanya kenapa perlu kita berikan kepada orang lain. Ya. Apabila ego keterlaluan tanpa dirahmati Allah, maka akan datang sifat bakhil ataupun kedekut untuk berkongsi harta dengan orang lain, untuk memberikan sedikit daripada harta yang kita miliki untuk kita berikan pertolongan kepada orang yang memerlukan pertolongan. Tentang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, harta yang kita ada apabila kita berikan sedikit kepada orang yang memerlukan bantuan atau pertolongan, harta itu sebenarnya tidak akan habis. Tentang dirahmati Allah, harta yang kita belanjakan di jalan Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya harta itu akan bertambah. Ada harta yang kita simpan, harta yang kita tahan daripada kita memberikan bantuan kepada orang lain, daripada kita berikan di jalan Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya kita melihat harta itu banyak yang ada tidak berkurangan, tetapi sebenarnya harta itu berkurangan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Contohnya tuan-tuan yang dirahmati Allah, kadang-kadang ada berlaku di dalam, mungkin berlaku di kalangan sahabat kita atau sesiapa sahaja yang kita dengar, yang mana kadang-kadang harta yang banyak dan tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala kalau nak kurangkan harta yang banyak tadi, yang mana dia tidak pernah mengeluarkan sedekahnya, dia tidak pernah mengeluarkan untuk diberikan di jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah ambil dengan secara mudah. Mungkin berlaku dengan kecurian, atau mungkin berlaku dengan rompakan dan sebagainya. Maka ini yang dikatakan harta itu sebenarnya Allah Subhanahu wa taala yang mengawal. Maka sebab itu apa harta yang kita berikan untuk sedekah, harta yang kita keluarkan untuk zakat, harta yang kita keluarkan untuk memberikan bantuan kepada orang lain, sebenarnya harta itu tidak berkurangan. Allah Subhanahu wa taala
mana harta itu boleh hilang dengan sekelip mata, tuan-tuan dan rahmati Allah. Maka sebab itu ukuran banyak ataupun sedikit dari sudut penglihatan Allah Subhanahu wa taala bukanlah dari sudut kuantiti semata-mata, tetapi adalah dari penglihatan Allah Subhanahu wa taala ialah keberkatan. Berkat hidup kita, berkat pada harta kita. Dan mana kadang-kadang hidup kita biasa saja, tuan-tuan, mungkin wang ini kita sedikit saja ataupun tidak ada banyak. Mana harta yang kita ada, wang ini yang kita ada, tetapi masih lagi kita boleh menginfakkan harta kita di jalan Allah. Mungkin kita boleh bagi sedikit ataupun RM2 kepada orang yang memerlukan bantuan, yang memerlukan pertolongan dari negara kita saat itu. Dia memang memerlukan bantuan daripada kita, tetapi kita berikan kepada dia. Allah Subhanahu wa taala berikan keberkatan di dalam hidup kita. Hidup kita tenang, tenang di rahmat Allah. Rasa selesa hidup kita, rasa aman di dalam rumah tangga kita. Kenapa, tuan-tuan? Kerana berkat telah turun di dalam kehidupan kita. Tetapi kalau kita melihat hanya kuantiti itu semata-mata dan kita menilai, kita mengukur bahawasanya itulah kebahagiaan kita, maka kita siap, tuan-tuan dan rahmati Allah. Baik, seterusnya, tuan-tuan dan rahmati Allah, kita lihat pengarang kita ini mengatakan penyakit bakhil akan menyebabkan malapetaka yang besar terhadap sesuatu masyarakat. Itu menjelas, tuan-tuan dan rahmati Allah. Penyakit bakhil ini akan menyebabkan malapetaka yang besar terhadap sesuatu masyarakat apabila masyarakat tidak ingin melihat kepada orang yang hidup susah. Apabila masyarakat yang kaya yang tidak ambil peduli kepada masyarakat yang miskin. Apabila orang yang kaya yang tidak lagi hormat kepada orang miskin, maka malapetaka yang amat besar yang melanda di dalam masyarakat. Tuan-tuan di dalam Allah bukan hanya kepada orang kaya semata-mata, tetapi begitu juga dengan orang miskin. Apabila orang miskin juga tidak menghargai pemberian orang kaya, maka itu juga malapetaka yang besar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kadang-kadang orang kaya memberikan bantuan kepada dia, pertolongan kepada dia. Apabila dia dapat pertolongan tersebut, dapat semangat tersebut, dia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dia tidak pernah berterima kasih kepada orang yang memberikan pertolongan kepada dia. Sebab itu Rasulullah SAW sebut tidak dikira sebagai orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sebut la yashkurillah, la yashkurin nas, la yashkurillah man yashkurin nas. Tidak dianggap sebagai orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dia tidak berterima kasih kepada manusia. Dia tidak mengucapkan terima kasih kepada orang yang memberikan pertolongan bantuan kepada dia. Sebab itu orang kaya dan orang miskin ini, tuan-tuan dirahmati Allah, memerlukan antara satu sama lain. Orang kaya memerlukan kepada orang miskin, orang miskin juga memerlukan kepada orang kaya. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana. Allah Subhanahu wa taala tahu apa yang diperlukan oleh manusia. Allah Subhanahu wa taala jadikan pasangan, ada yang lelaki, ada yang perempuan. Bagaimana kalau Allah jadikan hanya lelaki bisa ada di atas dunia ini, tuan-tuan dan rahmati Allah. Maka sebab itu Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana. Allah Subhanahu wa taala jadikan ada yang perempuan. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala jadikan manusia. Allah Subhanahu wa taala ciptakan tumbuh-tumbuhan. Begitu juga dengan haiwan. Kalau tidak ada haiwan, tuan-tuan dan rahmati Allah, manusia nak makan apa? Kalau tidak ada tumbuh-tumbuhan, apa yang nak dimakan oleh manusia? Ini kita lihat, tuan-tuan dan rahmati Allah. Saya memerlukan antara satu sama lain. Begitu juga ada kehidupan orang yang kaya, manusia yang kaya, dan ada juga kehidupan manusia yang miskin. Kadang-kadang manusia akan meminta tolong kepada orang miskin. Kadang-kadang orang miskin juga akan meminta pertolongan kepada orang yang kaya. Tetap dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat orang yang tidak hamil, orang yang tidak ada harta, ataupun orang yang digelarkan sebagai orang miskin, yang mana
Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya dua keadaan, yang mana orang yang tidak ada harta dia mempunyai dua keadaan. Keadaan yang pertama, tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang mana orang miskin dia merasa cukup dengan apa yang ada. Ini keadaan yang pertama. Dia merasa cukup karena dia merasa cukup apa yang ada. Yang kedua, tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia merasa takwa ataupun dia merasa keinginan untuk mendapatkan harta, ya, untuk menjadi kaya. Dan yang lebih teruk, tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang lebih merupakan satu musibah yang sangat besar, mudarat yang sangat besar, apabila dia ingin menjadi kaya, dia mendapatkan harta daripada jalan yang tidak baik, berasal daripada orang yang tidak ada harta, daripada miskin ingin menjadi seperti mana orang kaya, mengambil dengan jalan yang salah. Dua keadaan yang ada pada orang miskin. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita lihat dua keadaan ini pada orang yang miskin, orang yang tidak ada harta. Yang pertama, yang dia memiliki sifat yang terpuji. Sifat yang terpuji apa dia tadi? Dia merasa cukup qanaah dengan apa yang ada. Yang kedua, dia memiliki sifat yang tercela, yang mana diinginkan harta yang banyak untuk menjadi orang yang kaya, sehingga kan mendapatkan harta tersebut daripada jalan yang salah. Begitu juga sebaliknya, timbang balik tuan-tuan yang dirahmati Allah, orang yang kaya juga memiliki, mempunyai dua keadaan, bukan hanya kepada orang yang miskin. Orang yang kaya juga mempunyai dua keadaan. Keadaan yang pertama, tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang mana dia menahan hartanya untuk memberikan kepada orang lain. Dia menahan hartanya daripada diberikan kepada orang lain. Dalam kata-kata yang lain, kedekut ataupun bakhil. Maka ini adalah sifat yang tercela, ya, menahan hartanya, langsung tidak berikan kepada orang lain dalam keadaan yang mana orang itu memang memerlukan pertolongan daripadanya. Satu sen pun tidak bagi, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ini yang bakhil, sifatnya tercela. Dan begitu juga tuan-tuan yang dirahmati Allah, keadaan yang kedua, yang mana orang yang kaya ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia membelanjakan hartanya di jalan Allah. Dia membelanjakan hartanya untuk apa dia? Untuk nafkah ahli keluarganya, pastikan anaknya memiliki pakaian yang sempurna, memiliki rumah yang sempurna, kenderaan yang sempurna, anak belajar dengan baik, membelanjakan hartanya kepada keluarga. Begitu juga kepada orang lain, ataupun yang dinamakan infak fi sabilillah, menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka sifat ini adalah sifat yang terpuji bagi orang yang kaya. Terlihat tuan-tuan yang dirahmati Allah, dua keadaan yang mana terdapat kepada orang yang kaya, dan begitu juga terdapat kepada orang yang miskin, yang mana sebenarnya harta itu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, maka kita lah yang perlu manage ataupun harta kita yang menguruskan kehidupan kita. Kalau kita tidak pandai menguruskan harta tersebut, menguruskan kehidupan kita, maka kita boleh menjadi manusia yang memiliki sifat yang tercela. Sebaliknya, kalau kita pandai menguruskan kehidupan kita, harta kita, maka kita akan tergolong di kalangan orang yang memiliki sifat yang terpuji. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Seterusnya kita lihat di dalam kitab ini. Oleh kerana itu, Islam menganggap bakhil sebagai perbuatan dosa besar. Hal ini telah dijelaskan oleh Al-Quran, wa la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa syarrun lahum sayufarraquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah wa lillahi mirathus samawati wal ardh wallahu bima ta'maluna khabir. Sekali-kali janganlah orang
mereka menyangka bahawa kebakhilan itu baik bagi mereka. Sebenarnya kebakhilan itu adalah buruk bagi mereka. Harta yang mereka bakhilkan itu akan dikandungkan kelak di lehernya pada hari kiamat. Dan kepunyaan Allah segala warisan yang ada di langit dan di bumi, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Allah Rabbi, tentang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah mengingatkan kepada kita melalui ayat yang dibacakan tadi, jangan sesekali kita bersikap bakhil, kerana sifat bakhil itu adalah sifat yang sangat buruk. Dan kelak di hari akhirat nanti tentang dirahmati Allah, harta yang kita simpan yang tidak pernah kita belanjakan di jalan Allah, apatah lagi kita kedekut untuk dan kita merasa terang untuk mengeluarkan zakat. Tetapi rahmati Allah, kita sebut zakat satu perkataan yang mudah kita ungkap, ya. Tetapi tentang dirahmati Allah, coba kita bayangkan kalau kita dapat wang KUSP, kita keluar, kalau kita selama bekerja selama 30 tahun, di dalamnya wang KUSP itu mungkin mencecah ratusan ribu. Apabila dikelit ataupun bilang ataupun dijumlahkan berapa zakat yang perlu dia keluarkan, kadang-kadang tuan-tuan dirahmati Allah, ya. Sebab itu saya kata mudah untuk kita mengungkapkan kalimat zakat. Tetapi pada ketika itu tuan-tuan dirahmati Allah, kadang-kadang orang yang tidak ada iman, orang yang lemah imannya, orang yang tidak ada takwa di dalam dirinya, merasakan bahawa apa yang ingin dikeluarkan untuk zakat begitu besar jumlahnya, dan dia merasakan bahawa mungkin kalau banyak di muka lepas dah. Contoh, kerana jumlah yang besar, mungkin kalau zakat 3-4 ribu, kalau 3-4 ribu mungkin tidak menjadi halangan. Tetapi kalau zakat jumlahnya ratusan ribu ataupun puluhan ribu ataupun ribuan, tentu dirahmati Allah. Kadang-kadang di situ ujian yang Allah Subhanahu wa taala uji diri kita, uji keimanan kita, ketakwaan kita, dan dalam masa yang sama syaitan membisik kepada kita supaya melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Contohnya tidak mengeluarkan zakat. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, harta yang kita ada, yang kita dapat, bukan semuanya milik kita, bukan semuanya hak kita. Sebahagian yang mana Allah Subhanahu wa taala jadikan sebahagian harta kita untuk milik orang lain ataupun hak orang lain. Innamal fuqara innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bil sabil. Itu di antara asnaf-asnaf yang mana mereka ini termasuk di dalam bahagian harta kita, sebahagian harta yang kita kumpul. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat yang lain, Allah memberikan satu ancaman bagi mereka yang menyimpan harta mereka, yang mana mereka tidak keluarkan sedikit pun di jalan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sama ada tidak mengeluarkan zakat ataupun tidak mengeluarkan sedekah dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala sebut yauma yu'ma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah kata apa dia? Yauma yu'ma 'alaiha, pada hari yang mana kami bakar harta-harta mereka dengan bakaran api neraka Allah Subhanahu wa taala, lalu kami cop di daging mereka, di belakang mereka, di punggung mereka, jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum. Harta yang mereka simpan tadi tetap di hari akhirat Allah bakar.
di atas dunia dahulu. Fadhuqu ma kuntum taknizun. Rasakanlah apa yang telah kamu lakukan di atas dunia dahulu. Kami dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah akibat apabila seseorang itu merasakan bahawa hak yang dia miliki adalah milik mutlak dirinya. Tetapi sebenarnya orang yang beriman kepada Allah, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sama sekali mereka merasakan bahawa apa yang diberikan oleh Allah itu adalah sebagai suatu pinjaman sementara. Apa yang diperolehi, apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya, tak lebih yang mana ianya adalah suatu pinjaman yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Ya, sebab itu orang yang kaya kepada rahmat Allah, sebagaimana mereka mencontohi Sayyidina Abdul Rahman bin Auf. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu rahmati Allah adalah orang yang kaya. Tetapi bagaimana dia meletakkan kekayaannya sehingga dia digelar sebagai masyhur bil jannah, sehingga digelar dia adalah sebagai salah seorang individu yang dijamin oleh baginda Rasulullah SAW akan mendiami syurga Allah apabila dia meletakkan kekayaannya hanya di tangan. Satu ketika tentang dirahmati Allah, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada baginda Rasulullah, "Wal ya Rasulullah, Rasulullah sebut akan ditimbul akan umatku yang akan yang terbelakang ataupun di akhir zaman sifat wahad." Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah sifat wahad ini?" Hubbud dunya, cinta kepada dunia. Apabila cinta kepada dunia ini juga menjadi penyebab seseorang ini akan bakhil. Apabila cinta kepada dunia melampau, maka dia akan rasa berikut untuk mengeluarkan hartanya di jalan Allah, untuk berikan bantuan kepada orang lain. Hubbud dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila cinta kepada dunia. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, Sayyidina Uthman, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, mereka ini kaya tentu dirahmati Allah, tetapi mereka tidak meletakkan kekayaan mereka di dalam hati. Apabila letak kekayaan di dalam hati, maka akan datangnya sifat hubbud dunya. Tetapi sebaliknya tuan-tuan dirahmati Allah, apabila kekayaan itu hanya letak di tangan, seperti mana berlakunya kepada ashabul Nabi yang disebutkan tadi, tuan-tuan dirahmati Allah, maka kekayaan itu tidak menegak mereka untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang dikasihi oleh Allah. Apabila diminta untuk melakukan salat, apabila diminta untuk menginfakkan hartanya di jalan Allah, maka sahabat-sahabat ini terus memberikan tanpa memikir panjang. Kenapa tuan-tuan? Kerana harta itu tidak masuk di dalam hati-hati mereka, tidak berada di dalam diri-diri mereka, hanya sekadar berada di tangan, maka mereka mudah untuk mengeluarkan harta mereka, memberikan harta mereka.
Itu sama sedikit ini betul juga. Seterusnya bila kita ini mengatakan bahwasanya agama Islam menganggap harta yang berada dalam pangkuan manusia adalah harta kepunyaan Allah yang dianugerahkannya, yang dianugerahkan olehnya kepada mereka. Agama Islam ataupun syariat menganggap bahwasanya harta yang mana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia, dari kemampuan manusia itu adalah kepunyaan Allah. Allah Subhanahu wa taala berikan hanya sebagai pinjaman sebentar sahaja di atas dunia ini, tuan-tuan. Di hari akhirat kita tak bawa harta. Yauma la yanfa'u malun wa la banun. Ayat yang biasa kita dengar ceramah disebut dibaca ayat yauma la yanfa'u malun wa la banun la man ata Allah biqalbin salim. Pada hari yang mana tidak memberikan manfaat, yauma la yanfa'u malun wa la banun, sama ada harta, anak bina, illa man ata Allah, melainkan mereka ini datang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Harta di hari akhirat tidak ada nilai. Yang ada nilai tuan-tuan, harta yang kita convert untuk menjadikan sebagai kebaikan saham akhirat. Zahir harta itu di hari akhirat nanti tidak akan dilihat, tidak akan memberi manfaat. Ya, pada ketika itu tuan-tuan, kita tidak boleh bawa harta kita yang banyak, kita nak ganti harta kita, kelakuan-kelakuan kita, perbuatan-perbuatan kita yang jahat, yang salah, kita tidak boleh ganti dengan harta, tuan-tuan dan puan. Kerana di hari akhirat Allah ingin melihat kebaikan dan kejahatan yang kamu lakukan. Baik, harta tersebut sebagai titipan akan dibelanjakan untuk kepentingan pribadinya dan untuk orang yang berhak menerimanya, untuk diuruskan keperluan keluarganya, pribadinya, nafkah untuk ahli keluarganya, dan begitu juga untuk orang lain. Tidak mahu memberikan sebagian harta tersebut berarti penimbunan terhadap barang kiriman dan mencegah fungsi yang sebenarnya, yaitu agar beredar di tengah masyarakat. Tentu saja hal ini akan memiliki pengaruh negatif terhadap pemilik harta itu sendiri. Kalau merasakan bahwasanya harta itu tidak perlu diberikan kepada orang lain, maka semula apabila diberikan kepada orang lain dan merasakan bahwasanya akan banyak apabila dikumpulkan, maka ini adalah suatu sikap negatif ataupun persepsi yang salah di kalangan masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
jelaskan di dalam hadisnya mengenai tentang bakhil ini adalah dosa besar yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut al-bakhil ba'idun min Allah, ba'idun min al-jannah wa ba'idun min an-nas. Orang yang bakhil itu jauh daripada Allah dan jauh daripada syurga dan jauh daripada manusia. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut orang yang bakhil dirinya akan jauh daripada Allah, jauh daripada Allah, jauh daripada rahmat Allah. Apabila jauh daripada rahmat Allah, maka sudah tentu dia akan jauh daripada syurga Allah. Dan begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, la yadkhulul jannah, dia akan masuk syurga orang yang suka menipu, orang yang bakhil, dan orang yang suka mengharap-harapkan pemberian daripada orang lain. Dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi tiga golongan yang akan tidak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala yang Rasulullah sebut, di antaranya adalah orang yang bakhil. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam hadisnya yang lain, hati-hatilah kamu terhadap sifat bakhil, karena bakhil telah merosakkan orang sebelum daripada kamu. Mereka memutuskan silaturahim, berbuat bakhil dan berbuat maksiat, semuanya disebabkan oleh penyakit bakhil. Penyakit bakhil berkali dirahmati Allah dan menyebab juga akan memutuskan hubungan silaturahim. Apabila tidak ada lagi sifat kasih sayang, apabila tidak ada lagi sifat belas ihsan, apabila tidak ada lagi sifat ingin membantu, ingin memberikan pertolongan, maka akan terputusnya ukhuwah ataupun hubungan kasih sayang ataupun silaturahim. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain, Rasulullah sebut, hati-hatilah kamu terhadap perbuatan bakhil ataupun kikir, karena sifat kikir itu, kedekut itu telah menyesatkan orang yang sebelum daripada kamu. Mereka menghalalkan barang yang telah diharamkan, mengalirkan darah dan memutuskan hubungan silaturahim karena terpengaruh oleh sifat-sifat yang bakhil ataupun sifat-sifat yang kikir. Tentang di dalam ayat Allah yang terakhir sekali di dalam kitab ini menyatakan bahawa seorang yang benar-benar beriman akan menjauhi sifat yang tercela itu. Tugas utama bagi seorang yang beriman ialah ikut merasakan penderitaan yang dialami oleh orang lain dan mencintai saudara sebagaimana cinta ini dan mencintai dirinya sendiri. Tentang di dalam ayat Allah, dan orang yang beriman kepada Allah, yang pertama itu sudah tentu dia akan menjauhi sifat. Yang kedua, tentang di dalam ayat Allah, dia akan meletakkan dirinya di dalam kehidupan manusia yang hidup dalam keadaan yang tidak sempurna, ataupun dia akan terjun ke dalam keadaan suasana orang yang miskin ataupun orang yang memerlukan pertolongan, orang yang mengharapkan bantuan. Maka apabila dia meletakkan dirinya dalam gelembung itu, maka sudah tentu apabila orang ingin minta sesuatu kepadanya, maka dia mudah untuk memberi. Apabila datang kepada orang yang susah, maka dia merasakan kesusahan tersebut kerana dia telah meletakkan dirinya dalam keadaan susah. Maka pada ketika ini tuan-tuan dan puan Allah, akan adanya sifat ihsan, akan adanya sifat kasih sayang, akan adanya ukhuwah, ya, yang mana dia tidak akan membiarkan saudara hidup dalam keadaan yang mana, hidup dalam keadaan yang merempat. Sebaliknya dia akan memastikan saudara dalam ahli keluarga hidup dalam keadaan hidup sempurna kerana dia mampu untuk memberikan pertolongan ataupun kesempurnaan kepada orang lain. Muslimat yang hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman salah seorang di kalangan kami sehingga dia telah mencintai saudara seperti mana dia cinta untuk diri. Apabila dia cinta saudara seperti mana dia cinta dirinya, maka dia mendapat kesempurnaan iman. Sebaliknya, kalau dia tidak menghiraukan kehidupan saudara, tidak mempedulikan tentang kemiskinan saudaranya,
tidak sempurna iman dia. Belum sempurna iman dia tentang dirahmati Allah. Jadi kesimpulan dari perbincangan kita pada malam ini tentang dirahmati Allah. Orang yang kaya memberikan pertolongan kepada orang yang tidak sempurna ataupun orang yang miskin, dan orang yang miskin tentang dirahmati Allah menghargai pemberian orang yang kaya dan sentiasa mendoakan orang kaya itu mendapat kasih sayang Allah, mendoakan supaya dia sentiasa hidupnya berkah, sentiasa dirinya diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dilimpahkan kurniaan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas dirinya. Ini kerja orang miskin. Ya, doakan mereka. Ya, doakan kesejahteraan mereka. Ya, apabila dua-dua ini memerlukan antara satu sama lain dan memahami akan hakikat ini, maka sudah tentu tuan-tuan yang dirahmati Allah, hidup manusia sesama Islam itu akan harmoni dan akan adanya, akan wujudnya sifat kasih sayang, ukhuwah dan terbina, yang mana inilah yang sangat disukai, yang sangat diidamkan, yang sangat diinginkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya umatnya berkasih sayang. Kalau mendapat kasih sayang, ingin mendapatkan sifat kasih sayang, maka sudah tentu melihat kepada apa dia tentang kehidupan seseorang, menghormati antara satu sama lain. Maka apabila adanya hormat menghormati, maka akan munculnya sifat kasih sayang. Muslim muslimah yang hadirat dirahmati Allah. Dan akhirnya saya ingin kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Allah kata di dalam Al-Quran, "Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu." Dan mereka yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala apabila mereka menginfakkan harta mereka di jalan Allah. Allah Subhanahu wa taala sebut golongan-golongan yang diridhai oleh Allah, kehidupan yang diridhai oleh Allah. Idza anfaqu lam yusrifu, apabila diberikan harta kepadanya, dia akan menginfakkan harta, dia akan membelanjakan, tetapi tidak secara berlebihan, tidak secara berlebihan. Ya, orang yang ada harta, dia membelanjakan harta tersebut tetapi tidak secara membazir. Itu orang yang mendapat keutamaan daripada Allah. Walam yusrif walam yaqtu, walam yaqtu, dan dia tidak kikir, dia tidak bakhil. Ini perkara dirahmati Allah sekalian. Itu saja bincang tentang satu sifat yang tercela, yang bakhil atau kerkun. Mudah-mudahan perbincangan kita pada malam ini memberikan satu pengajaran yang besar kepada kita semua, khususnya kepada diri saya yang berbicara, dan berharap kepada tentang dirahmati Allah. Maaf sekiranya ada dasar bahasa kekurangan dan kelemahan pada diri saya sendiri. Maaf aku lebih dan astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala syahri sadri bismillahi wa ala alihi wa sahbihi qawli Allahumma ja'alna ala hajjina marhuma wa tafarruqan min ba'di tafarruqan maksuma Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.